Dah masuk tadika pun minum botol lagi. Tengok tu, budak tadika tu. Ha, ada memang rekod. Sina. Abang pun nak. Abang pun nak. Abang nak botol susu. Kisina, bagi abang. Abang nak, abang nak. Okey, dah. Dah lah tu. Cukup dah. Ha, tengok, abang dah nak baring lah tu, cepat bagi. Dah ada Kristina cukup. Kristina je minum. Ayah cakap cukup kan? Dah lah tu. Abang kenapa nak masuk dalam kamera, bang? Abang? Ayah! Hey, cukup kan? Cukup, cukup. Dah. Okey, cakap bye. Bye. Kat mana? Pandanglah sini. Bye! Elok-elok lah.